Selamat pagi. Pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Nangka. Banyak. Aduh, mama. Hello. Hello, selamat siang. Tiens. Thank you.
Halo. Halo. Sudah baik? Selamat siang. Selamat siang. Selamat siang. Selamat siang. Minum kopi ya? Sudah. Tiga. Tiga. Ya ya, ikan menyalak. Ikan menyalak. Okay. No eat after we go. Okay. Just for look, you can look. In the night? No. No. Just only now the lawe same like this. Okay. You have to take ice.